Skop kerja awalan yang sedang dilaksanakan merangkumi penyiasatan tapak, kajian impak alam sekitar, kajian impak trafik, kejuruteraan awam, struktur serta audit keselamatan jalan raya. Melalui skop kejuruteraan awam dan struktur, cadangan mereka bentuk menaik taraf melibatkan skop kerja seperti berikut. Pertama, menaik taraf jalan sedia ada dari dua lorong sepanjang 42 km kepada empat lorong. Kedua, membina baru 10 jambatan dan menaik taraf 10 jambatan sedia ada. Ketiga, menaik taraf 11 persimpangan sedia ada dan membina persimpangan baru U-turn atau P-turn mengikut keperluan dan kesesuaian lokasi. Seterusnya, membina satu jejantas crossover di SK Sungai Semeran pemasangan lampu isyarat dan lampu jalan dan membina sistem perparitan pembentungan dan perabot jalan. Secara keseluruhan, kerja-kerja awalan ini disasarkan untuk disiapkan sepenuhnya menjelang akhir tahun 2026. Bagi baik pulih jalan rosak di laluan ini, Kementerian Kerja Raya akan menyediakan program penyenggaraan turapan berdasarkan notis kerosakan yang disediakan oleh syarikat konsesi penyenggaraan bersama-sama JKR Negeri Sarawak. Pada tahun 2021 hingga tahun 2025, Kementerian telah memperuntukkan sebanyak 8.7 juta ringgit bagi melaksanakan penyenggaraan berkala pavement, 1.325 juta bagi pelbagai penyenggaraan berkala bukan pavement dan pembaikan cerun berjumlah 2.5 juta ringgit yang dilaksanakan oleh pihak konsesi bagi memastikan jalan yang rosak diperbaiki. Jumlah kelulusan peruntukan ini telah mengambil kira keboleh laksanaan tahun semasa bagi memastikan jalan sentiasa berada dalam keadaan selamat dan selesa untuk digunakan oleh pengguna trafik. Dimohon Yang Berhormat Menteri soalan tambahan yang bermaksirian. Eh uh, <coughs> terima kasih. Yang Wawrat Menteri, 13 juta adalah untuk baik pulih. Penyelenggaraan jalan yang sedia ada. Soalan saya ingin tahu, berapa sebenarnya ongkos untuk membenah semula jalan Sirian Tebdu yang sepanjang lebih kurang 48 komite. Ongkos sebenar bukan untuk penyelenggaraan. Sekian terima kasih. Yang Berhormat Menteri, Jadi saya memberikan dua uh, kos, satu kos penyelenggaraan, satu lagi kos kerja awalan. Ah uh, saya ingin maklumkan pada Yang Berhormat Serian, uh, beliau ini uh, speaker beliau adalah cikgu kepada isteri saya. Ah uh, cikgu satu ketika dulu. Ah uh, sebab isteri saya orang Sarawak. Okay. Jadi kosnya kita akan uh, kemukakan kosnya kepada Kementerian Ekonomi, Kementerian Keuangan Setelah selesai kerja-kerja awalan yang dijangka akhir 2026 Kerja ukur 5 juta, reka bentuk awam struktur CNS 5.9 juta Kerja alam sekitar 500 ribu, kajian trafik 300 ribu ringgit, audit keselamatan jalan 800 ribu ringgit jadi setelah selesai hujung tahun 2026 atau sebelum itu kita akan dapat anggaran kemudian kita akan ada value assessment ya bersama Kementerian Ekonomi untuk kita menentukan berapakah jumlah kos sebenar. Tentunya lebih daripada 500 ribu, juta. Tentunya lebih daripada 500 juta. Mungkin sehingga 1 bilion agaknya. kerana ada dua lorong jadi empat lorong dengan 10 jambatan apa semua ini. Terima kasih. Terima kasih Yang berhormat Berikut saya silakan Yang berhormat Langkawi. Terima kasih Datuk Doktor Yang Dipertua. Yang berhormat Menteri selaku Ketua Portfolio KKR saya mendapat banyak maklumat berhubung dengan KKR ini dan salah satu maklumat yang saya dapat bahawa laporan umum menyatakan bahawa jalan di Sarawak ini dibina dengan kualiti yang rendah atau bahan yang tak lengkap lalu cepat rosak. Dan dalam laporan daripada Dayak Daily juga menyatakan bahawa jalan tersebut terdapat 29 tanah runtuh di kawasan tersebut. Jadi satu lagi laporan menyatakan bahawa kementerian menyatakan bahawa jalan ini bukan dalam keutamaan untuk naik taraf. Dia ada 29 jalan-jalan uh, uh, yang dikenal pasti tanah runtuh. Jadi soalan saya yang berhormat Menteri, kategori bagaimana yang menyatakan bahawa keutamaan naik taraf ini tidak diberikan kepada jalan tersebut termasuk jalan-jalan lain di seluruh Malaysia. Terima kasih uh, Datuk Dr. yang dipertua. Silakan yang berhormat Menteri. Bapak Bilangkawi pernah pergi Sarawak ke menyatakan bahawa jalan banyak runtuh apa semua ni. Ini berdasarkan laporan yang saya dapat. Saya Baik. boleh share dengan yang berwaktu. Saya um, hampir semua kawasan Sarawak saya dah pergi. Ya. Dan baru-baru uh, ini misalnya saya pergi ke uh, Lubuan itu. Ya. Uh, melalui lebuh raya Pemboronio begitu cantik, jalan bagus semua sekali. Itu lebuh raya Pemboronio yang sudah uh, siap. <tuh> Dan kemudian... Uh, Perdana Menteri juga telah melancarkan SSLR2 Sabah Sarawak Link Road bersama dengan Premier pada uh, dua bulan yang lepas saya juga pergi uh, ni kawasan Limbang uh, YB Limbang ada di sebelah saya ini. Ya kita uh, akan selalu merhatikan uh, dari segi bahan-bahan uh, supaya uh, tidak cepat rosak dan kemudian tanah runtuh tentunya kita akan perbaiki tanah runtuh ada juga peruntukan untuk memperbaiki cerun dan juga tanah runtuh sama ada kawalan awal ataupun apabila perkara itu sudah berlaku dan kategorinya untuk memastikan jalan itu dinaik taraf atau tidak ia berdasarkan keutamaan negeri saya ingin mengesyur agar Wabi Serian selalu bertemu dengan unit perancang ekonomi negeri Sarawak dan Premier Sarawak untuk memastikan jalan Sirian Tebedu ini akan dapat dilaksanakan dengan dengan cepat mungkin. Saya pernah pergi Tebedu sempadan Indonesia itu dan tahu tentang jalan yang dimaksudkan ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat uh, Timbalan Menteri JKR. Yang Berhormat punya uh, orang rumah, gurunya Yang Berhormat Sirian. Saya pula dengan Langkawi satu sekolah. Baru tahu. Satu bash. Alumni 50 tahun orang kami dinner baru tahu. Saya tengok dia, eh ni yang berhormat. Tu untuk kadang kita ya eh? tu yang berhormat. Masing. Terima kasih Datuk Mentua. Terima kasih Yang Menteri. Jadi berdasarkan jawapan daripada Yang Berhormat Menteri tadi, kebanyakan uh, pembangunan-pembangunan yang dirancang atau telah di, sedang dibuat Uh, banyak tertumpu di belah selatan dan pantai barat Johor. Kusaka. Jadi uh, JSSZ ini pastinya akan memberi Kusaka. lipahan ekonomi juga di bahagian-bahagian lain di Johor uh, termasuk di kawasan pantai timur Johor termasuk Mersing. Lah. Jadi Andal apakah Johor perancangan ini. pihak kementerian untuk menaik taraf infra uh, dalam hubungan ke Mersing ini kerana kalau kita lihat Mersing ini rumah jalannya agak bermasalah lah dari segi banjir dan sebagainya. Dan Mersing ini kawasan ekonomi pelancongan dan perikanan serta maritim yang sangat berpotensi J -J. untuk dibangunkan. Tapi sekiranya jalan-jalan perhubungan ini tidak dinaik taraf dengan baik, khasnya daripada Mersing ke Keluang atau Mersing ada, ke Johor Bahru, peluang-peluang uh, ini tidak dapat uh, di, di ini tidak digunakan secara maksimum. Jadi apakah uh, perancangan kementerian untuk menaik taraf jalan-jalan uh, termasuk uh, untuk uh, mungkin uh, menyambung highway daripada Senar Desaru ke Mersing ataupun mungkin LPT4 daripada Pekan ke Mersing juga dan keduanya uh, berkaitan uh, isu di Mersing sendiri apakah status terkini projek bypass Mersing iaitu projek memberi jalan dan jabatan menghubungkan Jalan Faedah Nita Mersing ke Jalan Air Merah dan Jalan Johor Baru Kuantan. Itu sahaja Muhammad, saya terima kasih. Yang berhormat Menteri. Kita akan memikirkan apabila kawasan Mersing bersama dengan kerajaan perpaduan madani. Meresek ini pembangkang minta bukan main banyak lagi. Semalam pembangkang-pembangkang ni tak menyokong pun bajet belanjawan. Bila. Tapi minta pergi jela. Macam malas saya nak menjawab. Oh, speaker. Kenapa tak sokong semalam eh? Apa tu minta itu, minta ini. Bajet tak sokong. Malas Baya, saya nak Menteri. jawab. Terima kasih ertu eh malas tu boleh tak jawatanlah kalau malas. Amboi. Saya kata malas menjawab soalan kau orang. Malas datang ke parlimen. Untuk rakyat. Sudah ya, Muhammad. Kita jangan Pelangiawan semalam pun untuk rakyat, tapi mereka tak sokong. Ya, Yang Berhormat, saya ah, Kita. Dari segi peraturan tidak boleh memaksa menteri untuk menjawab, tidak ada dalam buku peraturan dan kita teruskan kepada urusan majlis ya saya silakan Yang Berhormat Situ Sri Gading. Alah. Terima kasih Datuk Speaker. Uh, pertama sekali terima kasih kepada Timbalan Menteri uh, Puntian yang telah berikan jawapan yang sangat munasabah dengan pembangunan negeri Johor yang telah diluluskan 11 projek. Namun bagi Sri Gading uh, ingin mendapatkan penjelasan daripada Timbalan Menteri kebetulan kita ni sama-sama satu sekolah tadi sebut satu sekolah kan sekolah saya yang Johor eh? jadi Timbalan Datuk Speaker kita tahu bahawa lebuh raya utara selatan bermula daripada Melaka sampai ke Johor Bahru ataupun Senai tu memang agak lebih kurang 170 kilometer. Kalau tak silap saya lah, lebih kurang 170 km. Mengapa tidak ada satu apa ni satu perancangan supaya ada lebuh raya di belah pantai? Mana yang menghubungkan Johor Bahru, Puntian, Batu Pahat, Muar dan Melaka supaya kesesakan yang sebenarnya kepadatan penduduk adalah berada di Puntian, Batu Pahat, Muar yang akan berulang alik sama ada ke Muar, ke, ke Johor baru ataupun ke Kuala Lumpur. Jadi kalau itu ada dirancang untuk rancangan Malaysia ke-13, saya yakin dan percaya kesesakan di lebuh raya utara selatan tadi dapat dikurangkan dan menjimatkan perjalanan daripada empat daerah termasuk Melaka, negeri Melaka. Uh, jelaskan uh, Timbalan Menteri, masih. Yang bawa mak menteri untuk jawapan. Terima kasih, Seri Gading. Uh, memang ada sebenarnya perancangan kerajaan untuk lebuh Raya pesisir Pantai ini. Uh, kita ingin meneruskan lebuh Raya pesisir Pantai uh, WCE, West Coast Expressway yang sekarang ini sudah hampir siap keseluruhannya uh, sehingga ke Banting, tak silap saya. Uh, seterusnya akan diturunkan daripada Selangor sampai ke Pontian uh, melalui... Batu Pahat, melalui Muar melalui Melaka Negeri Sembilan ini telah diumum dalam bajet Belanjawan 2025 kalau kita semak semula Belanjawan 2025 ada disebut debu raya pesisir pantai arah ke selatan cadangan akan dibina. tapi saya kira sekarang ini kerja-kerja awalan sedang dibuat jika perkara itu dibuat saya kira kita tidak akan sesak jalan dan sebenarnya kita kerajaan terdahulu telah merancang uh, high speed rail high speed rail daripada Singapura ke Kuala Lumpur uh, 90 minit sahaja daripada Singapura ke Kuala Lumpur tetapi kerajaan terdahulu uh, yang diketuai oleh pada Ketua itu Yang Muhammad Langkawi ahli parlimen uh, Dr Mahathir Mohamad membatalkan high speed rail itu kalau tidak tak adalah kita sesak jalan ni uh, High speed rail yang begitu bagus dibatalkan. Lepas itu bukan hanya dibatalkan, uh, yang dipertua, dibayar 100 juta sing dollar pada Singapura kerana pembatalan, pembatalan kontrak antarabangsa. 100 sing dollar itu 320 juta ringgit habis, hangus begitu sahaja kerana politik membatalkan projek rakyat. Saya kira ini jangan berlaku lagi lah untuk masa-masa hadapan. Saya dengan ini mengalu-alukan ada 21 orang daripada 25 orang yang beritahu pada saya belia-belia daripada kawasan Pontian berada dalam dewan. Empat lagi saya tak tahu pergi ke mana mereka. Mungkin pakaian tak sesuai kot. Terima kasih.